Hai tuan-tuan puan-puan, apa khabar semua? Saya Dr. CK, host anda bagi podcast Agropinta hari ini. Jadi hari ini saya nak kongsi cara menanam sawi pahit. Dan di mana saya akan kongsi satu panduan lengkap dan juga bagaimana produk Agropinta boleh bantu untuk tanaman ini. Jadi sawi pahit atau dikenali sebagai kai choy merupakan sejenis sayuran berdaun hijau yang popular dalam masakan di Asia, khususnya di Malaysia. Rasanya ada sedikit pahit, menjadikannya unik dan sering digunakan dalam berbagai hidangan seperti jeruk, sup, dan tumisan. Selain rasanya yang istimewa ini, sawi pahit juga kaya dengan nutrien penting seperti vitamin C, kalsium, kalium yang sangat bermanfaat untuk kesihatan tubuh. Jadi, baik, pertama sekali, mari kita lihat panduan penanaman sawi pahit. Menanam sawit memerlukan beberapa langkah penting untuk memastikan pertumbuhan yang sehat dan hasil-hasil yang optimal. Jadi berikut adalah beberapa panduan asas dalam penanaman sawit. Pertama sekali ialah pemilihan benih yang berkualiti. Contoh kata, kita kena pilih benih sawi pahit yang berkualiti tinggi untuk memastikan kadar pencabahan yang baik dan ketahanan terhadap penyakit. Kedua ialah penyediaan tapak semayan. Jadi kita kena sediakan tapak semayan dengan tanah yang gembur dan subur, taburkan benih secara merata dan tutup dengan lapisan tanah yang nipis. Dan juga kita kena pastikan tapak semayan tu mendapat cahaya matahari yang mencukupi dan disiram secara berkala. Seterusnya, step ketiga ialah pemintahan anak benih. Setelah 2-3 minggu ataupun anak benih itu sudah mencapai ketinggian, kita katakan contoh mungkin 10 cm, kita boleh pindah ke pasu yang lagi besar ataupun pindah ke kebun lah kalau untuk production atau skala yang besar punya. Jadi masa kita tanam pun kita kena pastikan ada sedikit jarak antara satu anak benih ke anak benih yang kedua tu, antara satu sama lain untuk memberi ruangan pertumbuhan yang optimum. Dan last sekali adalah penjagaan dan pembajaan. Jadi pertama sekali kita kena siram tanaman secara konsisten, terutamanya awal pagi ataupun lewat petang. Lepas itu untuk kita sayur ini kekal subur, jadi dan juga tingkat nutrisi dia, kita boleh guna pajak organik untuk menyuburkan tanah dan seterusnya meningkatkan hasil tanaman. Jadi dalam konteks ini, bagaimana produk Agropinta, contoh kata Nutribus dan Baja Frost BSF boleh bantu dalam penanaman sawi pahit. Baik, untuk meningkatkan pertumbuhan dan kesuburan sawi pahit, penggunaan produk seperti Nutribus dan Frost BSF dari Agropinta adalah sangat digalakkan dan disarankan. Berikut adalah manfaat dan cara penggunaannya. Pertama sekali, bagi Nutribus adalah baja foliar organik yang siap bancuh. Jadi dia diformulasikan dengan ekstrak rumpai laut, asid humik dan asid amino. Ia memang sangat bagus untuk meningkatkan penyerapan nutrien oleh daun, mempercepatkan pertumbuhan akar dan memperkukuh daya tahan tanaman terhadap tekanan persekitaran. Jadi dia boleh bantu untuk kita panggil overcome stress responses. Jadi cara guna tu sangat senang sahaja. Pertama sekali, kita semburkan Nutribus pada ini daun sawi pahit 2 kali seminggu, awal pagi ke lewat petang. Jadi ini adalah siap bancuh, sangat senang untuk kita guna. Seterusnya untuk baja tabur, kita ada satu produk lagi ialah baja organik Frost BSF. Jadi dia kaya dengan nutrien-nutrien utama, NPK, nitrogen, fosforus, dan juga potasium, kalium lah, yang boleh bantu untuk memulihkan nutrien tanah. Kalau tanah tu dia ada nutrien, tanaman sayur dia akan ambil nutrien tu, lepas itu kita boleh bekalkan lagi untuk dia ada nutrien yang sangat konsisten. Dan seterusnya kita juga boleh menggalakkan dengan adanya baja organik Frost BSF ini kan, kita boleh menggalakkan pembiakan mikroorganisme yang baik dalam tanaman, memperbaiki struktur tanah dan meningkatkan daya tahan tanaman terhadap penyakit. Cara guna sangat senang sahaja. Tabur 2-3 sudu keliling pokok 2 minggu sekali. Jadi dengan mengikut ini panduan-panduan tips-tips yang saya kongsi hari ini, dan juga dengan menggunakan produk berkualiti Agropinta kan. Jadi saya pasti sahabat-sahabat tuan-tuan puan-puan boleh dapat tanaman sawi pahit yang tumbuh dengan subur, sehat dan menghasilkan ini hasil yang optimum. Jadi itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih semua.